apakah langkah pencegahan dalam komuniti yang sedang digerakkan oleh kementerian seperti latihan kesedaran kepada orang awam, ibu bapa, guru-guru dan juga penjaga mengenai tanda-tanda awal penderaan termasuk juga tata cara bagaimana nak buat aduan dan juga laporan serta hak-hak mereka untuk dilindungi. Terima kasih. Terima kasih uh, yang berhormat. Um, saya terima hakikat ya bahawa demikian rencamnya uh, jenayah jenis ini yang kita tak pernah bayang pun dulu berlaku ya. yang saya sebutkan tadi ini, uh, uh, gangguan seksual kanak-kanak ya uh, saya baru beberapa bulan dulu dedahkan satu kes di Johor Minta maaf tembalan, ya, di Melani di Johor uh, seorang penolong jurutera umur baru lewat 20-an uh, kita tangkap sekarang dah kita charge dan uh, apa dia dakwaan kat atas dia dia buat hubungan dia rape seorang baby berapa bulan ni umur dia videokan dia jual ni berlaku dia kita tangkap dan scan charge okey Dia dan dia remanah ya yeah. baik ada juga kita polis ambil tindakan ke atas kumpulan pelajar sekolah, pelajar perempuan. Dia buat grup WhatsApp semua sendiri. Ya, lah. kemudian dalam grup WhatsApp tu dia kongsi bahagian tubuh dia, dia guna jual, jual, jual. Jadi pendapatan dia lebih tinggi pada pendapatan parent dia. Okey ya. Kita dapat tangkap uh, ya. Kita dapat nilah. Ya, Baik. Jadi itu baru dua kes. Itu macam anekdot sajalah. Ya. Lah. Jadi pengajaran dia apa? Mesejnya adalah zaman di mana kita letak harapan saja bahawa uh, semuanya adalah tugas polis dan tugas kerajaan saja berakhir. Dia mesti mengambil pendekatan semua pemegang taruh yang tak mahu masalah ini berterusan. Boleh jadi pemimpin masyarakat, pemimpin agama, pemimpin politik, guru-guru, ya, semua sekali dan uh, di Bukit Aman ni di polis daerah Malaysia kita memang ada satu bahagian khusus dia jabatan pencegahan jenayah dan keselamatan komuniti kerja dia core business dia adalah reach out outreach program dengan komuniti uh, semua sekali dia buat dan dalam uh, engagement mereka ni outreach program ini memang dia kena sampaikan ke semua perkara apakah uh, trend jenayah dalam negara kita Supaya bila masyarakat tahu tentang trend itu, masyarakat akan menjarakkan diri. Dadah misalnya. Dan bila kita buat mapping, kita tahu precisely daerah mana, kawasan mana, dadah jenis apa. Ya, sebab di peringkat Bukit Aman sekarang, saya cuba perkenalkan bahawa apa pun polisi kamu nak buat, mestilah berasaskan data. Biar data berbicara. Jadi bila kita tengok begitu, menjawab soalan dari yang berhormat, di Bukit Aman kalau tugas hakikinya memang ada satu bahagian itu. Program apa? Outreach program. Apa pengisian dia? Modul dia menerangkan tentang insiden dan pattern jenayah dalam negara kita. Daripada jenayah konvensional sampailah jenayah biasa sekarang ni yang online scam yang melibatkan mule account pelajar-pelajar universiti ya mudah aja dia tumpangkan account dia daripada sindiket sindiket bagilah 1000 2000 pinjam account aja Ya, itu pun kita pindah supaya yang bagi tumpang akaun tu pun. Dulu undang-undang kata tak boleh sentuh. Sekarang kita pindah. Jadi kesemua itu adalah konten uh, kandungan dalam penerangan. Jadi dalam tata cara itu disebutkanlah bahawa bagaimana proses aduan boleh dimulakan dan bagaimana siasatan boleh dimula kesemuanya itu. Jadi kesimpulannya adalah ketika saya hadir di sini untuk bercakap baru satu segmen keganasan melibatkan kanak-kanak dan penjaga, kesalahan seksual melibatkan kanak-kanak dan penjaga tapi pattern jenayah ini jauh lebih rencam dan kompleks dan penyelesaiannya tak boleh kepada 130 pasukan sansaka biru saja. Dia sebab itu pendekatan kita adalah polis dan masyarakat berpisah tiada. Tanpa kerjasama uh, anggota masyarakat yang lain sukar untuk kita tangani insiden-insiden uh, jenayah yang berlaku dalam negara kita. Terima kasih.